semua peserta 150 termasuk pemerhati yang kebanyakannya daripada pimpinan pelajar ahli UMNO dalam negara, rasa bangga kerana isi pengucapan itu lahir daripada suatu proses yang pada saya hampir lengkap untuk menyatakan aspirasi orang muda. Mereka adalah pemimpin pelapis. Kalau di luar negara, mereka merupakan ejen kecil kita. Secara tidak rasmi, mereka kena faham apa yang sedang dibuat oleh kerajaan untuk disampaikan jika timbul persoalan di luar negara, dan mereka mesti terlebih dahulu faham. Mereka perlu diberi peluang untuk menyatakan pandangan mereka tentang best practices di tempat dia belajar. Rusia umpamanya, di Nizhny, bila dia duduk sana, dia asyik terkenal dengan terkenang negara kita. Jadi biarlah dia bawa balik tentang pandangan yang boleh mereka kongsi.